Okey, ha ni nak tunjuk pasang balik semua spare part yang ada ni. Radiator, tubes, ignition module, air filter, dan banyak lagi ni lah. Kita cuba pasang sikit-sikit. Sebab sebelum ni saya ada cabut ke semua barang ni. Nak pasang turbo pun ni pasang. Okey. Kita tengok kenapa dulu kita letak ignition module. Apa lagi kita nak letak? Washer fluid reservoir. Letak situ. Okey, kalau korang nak tahu, korang boleh check je video ni. Ni coolant. Kita kena letak kat situ sebab dia dah tunjuk ajar dah. Cuma kalau tak ada bahagian yang macam nyala warna hijau ni, dia tunjuk agak warna hijau tu kat mana letak tu. Susah tu. Korang boleh check je video ni. Senang sikit. Hydraulic booster reservoir. Ke mana ni? Oh, situ ke? Kalau washer fluid ni, apa benda eh? Wiper ke? Air wiper kot. Nozzle ke? Valve lid. Spacer ni memang pernah tengok dah. Dia letak kat atas sekali. Tapi ni dia tak ada tunjuk lagi. Memang kena cabut pelaka ni dulu kot baru boleh pasang turbine tu. Ni signal equipment. Mana signal equipment? Kat situ mana? Okay. Air filter ni boleh ke pasang? Boleh tak kalau kita on terus macam tu? Ya, petang tubes ni kot dengan radiator ni. Kalau tak ada radiator dengan tubes ni susah ni. Nak start engine kereta pun tak boleh ni. Letak tubes kat situ. Oh, hilang. Tu hitam legam. Tu hitam legam. Kita ambil radiator ni pulak. Okay, letak sini. Kita nak tahu macam mana nak start kereta ni. Oh, ada yang kurang. Saya berpasan yang coolant reservoir. Coolant reservoir ke? Apa ni panggil? Ah, ni fuse box. Saya tak ingat nak pasang satu lagi. Eh, bukan fuse box. Laying stand upright. Kedudukan sebelah ni tak ada lagi. Yang ni ada. Sebelah kiri ni tak ada. Nak cuba start dulu. Nak cuba start terus kereta. Tak boleh ke? Tak boleh lagi lah. Dah terkemat kali dah ni kunci kereta. Kita nak start juga. Maksud dia memang kena letak ke sini. Oh, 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 oh. Salah cabut. Okay, tak boleh. Kena letak semua ni dulu. Air cooler yang peteng-peteng ni. Tengok macam mana. Start lagi. Dah boleh juga ni. Tubuh balik. Macam mana? Kita ambil yang dulu. Laying stand up right ni. Kita kasih tu. Masuk balik. Start engine. Gear ni memang tak buat. Kita start terus lah. Kita kena pasang sepenuhnya kot. Aduh. Salah macam ni. Aduh. Refrigerator kot penting. Filter kot penting. Ataupun yang ni terus masuk ni penting. Ah, penting apa benda pulak. Terus on kot. Filter ni penting ni. Yang space tu tak penting kot. Kita letak belaka lah. Mudah sikit. Tapi balik. Filter dua-dua ni tinggal. Ini satu. Untuk sebelah kanan ni. Dan last sekali. Yang ni satu. Sebelah kiri ni. Kita cuba start lagi enjin. Berapa kali dah ni nak terus tanya tak jadi. Oh, dah menjadi. Dah menjadi. Dah menjadi. Ok, berkesan lah. Macam tu rupanya nak pasang spare part balik ke dalam kereta ni. Barulah boleh start enjin. Ok, itu saja tips dan tricks untuk kali ni. Saya pun tak tahu. Rupanya macam tu. Jadi, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Bye.